cloudy, weather Kuala Lumpur. So we're going to be partly cloudy. The ground temperature approximately 29 degrees Celsius. As of now, it's subject to traffic control. We should arrive into KLIA2 at approximately 12:40 p.m., which brings us about 15 minutes ahead of our scheduled arrival time into Kuala Lumpur. Once again, on behalf of Asia, the commander, Russell Crowe, myself, it was a pleasure flying with you. We hope to see you again. Do we have a blessed Kuala Lumpur to take care, to stay safe. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita telah mendarat lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Sila maklum bahawa ketibaan anda adalah di KLIA2. Sekejap tadi dimaklumkan kita telah mendarat 27 minit lebih awal daripada yang dijadualkan. Bagi tujuan keselamatan, anda diminta terus duduk. Penggunaan telefon bimbit, tablet dibenarkan dengan mode penerbangan atau rangkaian seluruh. Pastikan semua barangan anda seperti dompet, pasport atau alat elektronik ada bersama anda sebelum meninggalkan pesawat. Jika anda memerlukan sebarang perkhidmatan semasa ketibaan, sila berhubung dengan kakitangan kami. Kami merasa gembira bersama anda di sepanjang penerbangan ini dan berharap kita akan berjumpa lagi. Malaysia Captain Jason yang dibantu oleh pembantu juruterbang Shashi serta seluruh anak kapal yang bertugas ingin mengucapkan terima kasih kerana memilih Malaysia ke destinasi anda. Selamat datang ke Kuala Lumpur dan Assalamualaikum.
Can we notice up all doors and cross check? Yeah, okay.